A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi man wala wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa pada petang hari ini, yang mana semalam telah pun saya janji bahawasanya hari ini insya-Allah pengajian kitab Marhaban ya Syahrul Ramadan yang disusun oleh Sayyidil Habib Muhammad Amin bin Idrus bin Syekh Abu Bakar bin Salim, murid kepada Al-Alim Al-Alama Al-Faqih Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit dari kota Madinah. Hari ini tak dapat nak saya pimpin pengajian tersebut pada malam hari, iaitu pada jam 8 malam, kerana ada perkara yang tak dapat saya elakkan. Maka hari ini saya awalkan sedikit pengajian kita, iaitu pada jam 3 petang. Tetapi hari ini minta maaf, agak lambat sikit saya mula, ya, pengajiannya mula pada jam sekarang ini para jemaah sekalian. Baik, mari sama-sama kita baca surah Fatihah. Kita hadiahkan, ya, pahala surah Fatihah ini kepada junjungan Nabi besar kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada pengarang kitab ini, iaitu As-Sayyidil Habib Muhammad Amin bin Idrus ibn Syekh Abu Bakar bin Salim, dan juga kepada Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit Al-Faqih Al-Alim Al-Alama, dan juga kita hadiahkan Fatihah kepada kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati mereka, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencucuri rahmat ke atas mereka, baik yang masih hidup ataupun yang sudah wafat. Begitu juga kepada segenap guru-guru kita yang tak ada, guru-guru kita yang telah mendidik kita. Mudah-mudahan kita semua memperolehi berkat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta ahli baitnya, beserta sahabat-sahabatnya, keturunan-keturunannya, dan juga memperolehi berkat daripada pengarang kitab ini, dan juga berkat daripada kedua orang tua kita dan segenap guru-guru kita. Wa alamanna wa asrafuna salih wa alamanna wa syekhana wa murabbina Sayyidil Imam Al-Habib Umar bin Muhammad Al-Mursyid Al-Murabbi Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib, wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wal naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan sambung pengajian kita berkenaan tentang bagaimanakah hukumnya orang yang sakit menggunakan obat, tapi sakitnya itu sakit kalau dalam bahasa orang putih, bahasa Inggeris kita sebut asma, ya. Tetapi kalau dalam bahasa Melayu kita sebut penyakit semput para jemaah sekalian, ya, penyakit semput. Baik. Ataupun mungkin kalau di negara-negara lain saya tak tahu dipanggil apa sakit ini. Setahu saya kalau di Singapura, di Malaysia, ya kita panggil semput. Kalau dalam in English we call it asthma, ya. Kalau tidak silap saya, kalau orang Indonesia dipanggil penyakit asma, ya. Ya. Dia penyakit sesak pernafasan. Ya, penyakit sesak pernafasan.
Masya Allah para jemaah sekalian, hari ini pengajian kita mula dengan diiringi hujan. Masya Allah ya. Rumah saya sekarang ni tengah hujan para jemaah sekalian. Masya Allah selebat-lebatnya. Mudah-mudahan hujan ini turun juga keberkatan dari Allah Subhanahu Wa Taala, turun juga pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga mudah-mudahan dengan turunnya hujan ini juga mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menghilangkan virus penyakit corona ataupun COVID-19. Amin Allahumma amin. Baik. Apa hukumnya menggunakan obat bagi pesakit asma ya, pesakit sesak nafas ya? Dijelaskan menggunakan bantuan pernafasan dengan obat. Contoh seperti apa? Kalau orang sakit asma ni normally kebiasaannya mereka akan menggunakan obat prevention, iaitu yang dinamakan obat tu Ventolin ya, yang warna biru para jemaah sekalian ya. Dia ada macam-macam obat para jemaah sekalian ya. Ada yang warna hijau, ada yang warna coklat, ada yang warna merah, macam-macam. Tengok macam mana level ataupun kuatnya sakit kita. Kalau terlalu sangat sakit, maka perlu menggunakan obat yang lain ya. Maka perlu menggunakan obat yang lain. Baik, diperjelaskan contoh seperti obat Ventolin ya, bagi pesakit asma ataupun yang orang-orang yang sesak nafas ya, dan sedang dalam keadaan puasa yang wajib ataupun puasa yang sunnah. Hukumnya adalah dibolehkan jika amat diperlukan ya, dan dapat membatalkan puasa. Ya, boleh gunakan obat tersebut apabila dalam keadaan sangat diperlukan. Tetapi bagaimana keadaan puasanya? Dapat membatalkan puasa. Ya, hal ini menurut pendapat sebahagian besar para alim ulama yang disebut dengan ala rajih. Ya, ala rajih berarti apa? Banyak sekali ulama-ulama yang menyokongnya kerana terdapat zat serbuk di dalam obat tersebut ya, apabila ditekan, dilepaskan masuk ke dalam kerongkongan kita. Ya, maka obat tersebut walaupun kadang-kala ya kita boleh test, kita tekan obat tersebut, dia adalah seperti berbentuk spray para jemaah sekalian ya. Apa dalam bahasa Arab spray? Naam. Dalam bahasa Arab disebut bakhakh ya, bakhakh. Spray itu bakhakh para jemaah sekalian ya. Berbentuk spray, kita akan nampak seperti ada benda yang keluar ya, seperti semburan para jemaah sekalian ya. Sebab itulah benda itu masuk ke dalam rongga kita ya, untuk apa? Untuk memberikan kita kelegaan dalam bernafas. Maka ada benda yang masuk para jemaah sekalian. Sebab itu dijelaskan bahawa dapat membatalkan puasa. Ya, dan juga dijelaskan di sini beberapa hukum yang berkaitan jika menggunakan obat tersebut ya. Yang pertama, wajib untuk menahan diri dari makan dan minum sampai terbenam matahari. Bila kita dah gunakan obat tersebut ya, kita tetap wajib tahan diri kita daripada al-iftar, daripada apa? Membatalkan puasa kita. Tak boleh ya, kita wajib menahan diri kita. Bila agaknya kita boleh makan dan minum, iaitu tatkala ghurub syams, tatkala apa? Tatkala sunset, terbenam matahari. Yang kedua pula diperjelaskan wajib qada puasa yang telah dibatalkan. Ya, walaupun kita wajib menahan puasa tersebut, tetapi kerana bila kita menggunakan obat sudah ada sesuatu benda yang masuk, maka puasa kita batal, maka wajib kita qada puasa tersebut. Yang ketiga diperjelaskan para jemaah sekalian bahawasanya jika sakit tersebut tetap terdapat pada dirinya sampai dia meninggal dunia, maka dia tidak terkena dosa. Berarti apa? Dia tidak berdosa para jemaah sekalian, dan tidak wajib bagi ahli warisnya untuk qada, dan juga tidak wajib untuk membayarkan kafarah. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah ya. Ini adalah pendapat-pendapat para alim ulama dalam qaul ala rajih. Ya. Baik, faedah yang keenam pula para jemaah sekalian, masuknya air ke dalam telinga ketika mandi janabah. Apa arti mandi janabah para jemaah sekalian? Mandi hadas besar, mandi hadas akbar, atau sunat ataupun mandi sunat.
bagi seseorang yang berpuasa. Mandi sunat seperti apa para jemaah sekalian? Mandi untuk menunaikan solat Jumaat. Sunnah hukumnya para jemaah sekalian, ya, bagi orang yang hendak menunaikan solat Jumaat, mandi solat Jumaat, sunnah hukumnya. Ya, sunnah hukumnya. Baik, diperjelaskan, masuk air ke dalam telinga ketika mandi janabah atau mandi sunnah bagi seseorang yang sedang berpuasa, hukumnya adalah tidak membatalkan puasa, kerana mandi tidak akan sempurna kecuali dengan membasahi dua telinga. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Faedah yang ketujuh pula diperjelaskan, hukum menggunakan kosmetik ketika berpuasa. Kosmetik ni adalah alat-alat bersolek untuk orang perempuan. Ya, kita orang lelaki tak pakai kosmetik. Apa hukumnya? Orang lelaki pakai lipstick, haram, tak boleh para jemaah sekalian. Apa hukumnya orang lelaki pakai celak di kening, haram, tak boleh para jemaah sekalian. Apa hukumnya orang lelaki pakai celak di bawah mata sini? Boleh tak? Sunnah bagi orang lelaki menggunakan celak untuk solat Jumaat, solat hari raya, boleh para jemaah sekalian, ya. Apa hukumnya orang lelaki memakai perhiasan seperti perhiasan orang perempuan? Seperti apa? Tidik di telinga, haram hukumnya orang lelaki, tak boleh. Orang lelaki boleh pakai cincin saja di tangannya. Begitu, itu pun bukan cincin emas. Orang lelaki tak boleh pakai emas, haram. Ya. Baik, menggunakan alat kosmetik bagi orang-orang perempuan yang sedang berpuasa wajib atau sunnah, maka hukumnya boleh, tak jadi masalah dan tidak membatalkan puasa. Ya, kerana kosmetiknya itu bukan berbentuk makan, bukan berbentuk minum. Kalau makan berbentuk makan dan minum sampai ke jawfil batan, sampai masuk ke dalam perut, maka baru batal para jemaah sekalian, ya. Kerana hanya sekadar pada bahagian kulit, tidak masuk ke dalam tubuh badan. Tetapi yang lebih utama, tidak menggunakan alat kosmetik kecuali setelah terbedam matahari. Hal ini disebabkan oleh dua sebab. Ya, nak pakai kosmetik, nak pakai makeup, tunggu terbenam matahari. Ya. Kerana apa sampai mesti tunggu terbenam matahari? Dikhawatirkan akan menimbulkan syahwat atas dirinya atau orang yang memandangnya. Tu dia para jemaah sekalian, ya. Dikhawatirkan, ya, kalau dia pakai cantik-cantik, lawa-lawa, takut dia pun rasa megah diri, takut timbul syahwat, takut orang lain tengok dia pun rasa begitu juga. Tu dia, tak boleh para jemaah sekalian, ya. Yang kedua, tidak sesuai, ya, tidak elok, tidak baik bagi seorang perempuan yang sedang beribadah. Tak sesuai para jemaah sekalian. Sebab apa? Sedang dalam beribadah Ramadan, sedang dalam ibadah puasa Ramadan, maka tak sesuai para jemaah sekalian. Begitulah dia. Ya, begitulah dia para jemaah sekalian. Taib. Faedah yang ke-8 pula diperjelaskan, apa dia? Menggunakan minyak gosok. Seperti apa? Minyak kapak, minyak rimau, ataupun menggunakan balm ataupun balsam para jemaah sekalian, ataupun Vicks dan sebagainya, ya, bagi seorang wanita yang sedang berpuasa wajib atau sunnah hukumnya, ya, atau minta maaf, bagi seorang wanita yang sedang berpuasa wajib ataupun puasa sunat, maka hukumnya adalah boleh dan tidak membatalkan puasa, kerana hanya sekadar pada bahagian kulit dan tidak masuk ke dalam rongga-rongga tubuh seperti mulut dan lubang kemaluan. Faedah yang ke-9 pula para jemaah sekalian, ya. Faedah yang ke-9 pula, apa dia? Hukum menggunakan obat penghenti rokok ketika puasa. Ya. Hukum menggunakan obat penghenti rokok ketika berpuasa. Baik, bila kita bicara tentang rokok ni para jemaah sekalian. Baik. Rokok ni, apa hukum rokok para jemaah sekalian? Ya. Dia hukum rokok ni para jemaah sekalian, ya.
minta maaf lah ya para jemaah sekalian, kalau sekiranya ada jemaah-jemaah ya, para muslimin dan muslimat yang menyaksikan pengajian saya ni secara live streaming, saya minta maaf lah kalau ada yang merokok para jemaah sekalian ya. Ini bukan saya yang letakkan hukum, tidak ya, dan ini pun saya tak ada niat apa-apa untuk alamak ustaz hari ni sindir kita lah. Tak ada, minta maaf para jemaah, tak ada, saya tak ada niat tu ya. Tak ada ya. Tapi di sini begini para jemaah, ada sebahagian ulama menyatakan haram rokok tersebut, haram. Ada sebahagian ulama dia tak suka rokok, dia tak nyatakan haram tapi dia tak suka rokok. Ada ulama dia tidak mengatakan haram, dia tidak juga mengatakan tidak suka, tapi dia tak mengatakan boleh, tak ada. Ya, dia diam diri saja. Cuma ulama-ulama ada yang memperjelaskan. Ya, diperjelaskan haram macam mana para jemaah sekalian? Haram begini. Ya, haram dia begini. Baik, dia mempunyai keluarga. Ya, contohnya dia mempunyai keluarga. Ya, dan dia perlu memberikan nafkah kepada ahli keluarganya, tetapi dia tidak memberikan nafkah pada ahli keluarganya. Dia abaikan tanggungjawabnya sebagai seorang suami, memberi nafkah kepada isteri, sebagai seorang ayah, memberi nafkah kepada anak-anaknya, tetapi dia lebih mementingkan rokoknya daripada nafkah. Maka ulama jelaskan haram. Haram para jemaah sekalian. Lagi satu, ulama memperjelaskan apa? Orang yang suka sangat rokok, apabila sudah tiba waktu untuk ibadah tapi dia lambat-lambatkan ibadah, dia lagi mementingkan rokok, maka hukumnya haram. Ya, para alim ulama cegah begini. Ya. Lagi satu diperjelaskan, orang yang merokok, biasa kalau merokok mulutnya bau. Jadi bila dia nak solat, perlu untuk dia bersihkan mulut dia supaya tidak bau rokok. Kalau dia nak pergi masjid sampai bau rokoknya itu mengganggu jemaah kiri kanan, maka hukumnya haram. Di sini para jemaah yang dirahmati Allah ya. Dan diperjelaskan juga oleh para alim ulama yang memperjelaskan, ada ulama memperjelaskan ya, seperti sering saya dengar daripada guru saya almarhum Al-Arif Billah Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri rahimallahu taala, memperjelaskan apa? Telah berkata para alim ulama, kalau tidak silap saya, Sayyidina Fakhrul Wujud, Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim radhiyallahu an, memperjelaskan apa? Barang siapa yang berterusan dengan rokok, maksud berterusan tu dia pentingkan sangat rokok sampai ibadah-ibadah lain semua hilang. Ya, tanggungjawab semua hilang. Apa jadi para jemaah sekalian? Kalau lagi 40 hari dia akan mati dan dia tidak bertaubat pada Allah Taala, maka dia akan mati su'ul khatimah. Ya. Ada juga yang memperjelaskan apa? Rokok ni dia terbuat daripada apa? Daripada daripada tembakau para jemaah sekalian ya. Diperjelaskan apa para jemaah sekalian? As-sighar wa tumbak katanya. As-sighar wa tumbak. Sighar tu apa? Rokok lah, sigaret. Tumbak, tobacco para jemaah sekalian ya. Diperjelaskan apa? Syajaratani, dua pokok. Dua pokok minan nar, daripada neraka. Ini minta maaf sekali lagi saya cakap para jemaah sekalian, ini bukan pendapat saya, ini pendapat para alim ulama. Oh gitu Jadi Ustaz Hasan isap rokok tak? Minta maaf, saya tak isap rokok para jemaah sekalian. Sebab apa? Saya ada sakit asma semput. Kalau saya isap rokok tambah jadi lagi. Tapi alhamdulillah semenjak beberapa tahun kebelakangan ni saya dah tak kena dah sakit semput. Jarang sekali kena sakit semput para jemaah sekalian ya. Begitulah dia. Diperjelaskan bagaimana hukumnya ya menggunakan obat penghenti rokok ketika dia berpuasa. Menggunakan obat penghenti rokok seperti apa? Seperti adalah obat-obat yang digunakan bagi seseorang yang sedang berpuasa yang wajib ataupun berpuasa yang sunat, maka hukumnya seperti berikut. Satu, jika hanya berupa obat yang ditampal di belakang leher, maka hukumnya adalah boleh dan tidak membatalkan puasanya, kerana hanya sekadar pada bahagian kulit. Contoh nama obatnya nicotine patch. Ya.
Dia patch ni macam mana para jemaah sekalian? Dia adalah obat patch ni, dia macam stiker para jemaah sekalian, pelekat. Jadi ditampal dekat leher belakang. Ya, supaya apa? Supaya hilang ketagihan rokoknya tu. Ya. Bagaimana? Boleh tak boleh? Boleh, dan puasanya tak batal. Sebab obatnya melekat, bukannya makan masuk mulut, ya. Yang kedua, jika berupa obat yang ditelan, maka hukumnya adalah tidak boleh. Dan jika tetap dilakukan, dapat membatalkan puasa juga dan wajib qada. Katakanlah dia itu nak hilangkan ketagihan rokoknya tu, tak kala dia berpuasa, baik dia puasa wajib ataupun sunat, dia makan ubat. Dia makan ubat bila? Dia makan ubat pada siang hari Ramadan. Maka hukumnya bagaimana? Hukumnya puasanya batal dan wajib dia qada. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik, yang ke-10 pula para jemaah sekalian. Ya, yang ke-10 pula apa dijelaskan? Hukum orang yang berpuasa tetapi tidak menunaikan ibadat solat fardu. Ya, dia puasa tapi solat tak sembahyang. Lagi satu hal, minta maaf para jemaah sekalian. Saya minta maaf lah para jemaah sekalian, tapi saya mesti cakap benda ni. Saya mesti cakap benda ni sebab ini benda salah, benda mungkar para jemaah sekalian, ya. Saya tak tahu kalau di negara lain, negara Malaysia ke Indonesia, wallahu alam, saya tak tahu. Tapi kalau dekat negara kita, minta maaf para jemaah sekalian. Biasanya di negara kita, Singapura, kalau datang bulan Ramadan, selalu selepas solat asar, ya, masjid-masjid merata di Singapura semuanya akan membagikan bubur, ya, kepada masyarakat yang datang, ya, selepas solat asar. Tetapi yang sedihnya di sini para jemaah sekalian adalah apa? Sebahagian daripada mereka datang sebelum asar, dan apabila telah dengar suara azan, mereka tak solat. Mereka tetap tunggu, berdiri, pegang plastik ke, pegang mangkuk ke, pegang tapuai ke, pegang mangkuk tingkat ke, apa ke, guna nak dapatkan bubur. Hadza haram para jemaah sekalian. Kenapa saya mengatakan haram? Sebab setelah dipanggil kita dalam masjid, kita dengar suara azan, hayya 'alas salah, marilah sembahyang. Tapi kita diri, buat bodoh, pekakkan telinga. Hadza haram perbuatan tersebut. Haram, tak boleh para jemaah sekalian. Kalau sudah sampai waktu untuk solat, maka wajib solat. Haram kita tak solat. Ya, haram kita tak solat. Bubur bukan wajib. Ya, walaupun dia orang fakir miskin sekalipun, wajib solat. Solat tidak kenal dia orang kaya ke, orang miskin ke, dia orang pandai ke, orang bodoh ke, orang putih ke, orang hitam ke, orang tinggi ke, orang rendah. Kalau dia mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, maka wajib dia solat. Tak ada ceritanya orang Islam tu tak perlu solat. Tak ada. Ya, kena ingat ni para jemaah sekalian. Baik, bab ini dibahaskan. Seseorang yang melakukan ibadah puasa Ramadan tetapi tidak menunaikan solat fardu, iaitu apa? Tidak menunaikan solat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, ma yusalli hadzal rijal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hu yasum lakin ma yusalli. Eish faedatuh? Maka perincian hukumnya adalah seperti berikut. Ya. Dia puasa tapi dia tak sembahyang. Dia tak solat, ya. Yang pertama, jika dia tidak solat fardu kerana mengingkari kewajipan solat, iaitu menyatakan bahawa hukum solat tidak wajib, maka dia dihukumkan kafir. Dan seluruh ibadahnya dihukumkan tidak sah, termasuk puasa dan ibadah lainnya. Dia ingkar kepada ibadah solat. Kau tak sembahyang malas aku nak sembahyang, tak nak aku tak nak sembahyang maka kafir dia para jemaah sekalian. Sebab apa? Kenapa? Sebab dia mengabaikan tanggungjawab dia sebagai orang Islam. Haram, tak boleh. Yang kedua, jika ia tidak solat fardu kerana rasa malas untuk melaksanakannya, maka dia dihukumkan fasik.
Apa fasik? Munafik. Tu dia. Wajib bertaubat dan qada solat yang telah ditinggalkannya. Adapun ibadah puasanya dihukumkan sah, begitu juga dengan ibadah-ibadah yang lain. Tu dia para jemaah sekalian. Ya. Baik. Perkara yang terakhir para jemaah sekalian, faedah yang ke-11, ya, merupakan separuh daripada kitab kita ni. Alhamdulillah para jemaah sekalian, ya, merupakan separuh daripada kitab kita ini. Diperjelaskan bagaimana kalau kita nampak hilal. Hilal ni apa? Anak bulan. Ya, kita nampak anak bulan. Apa perlu kita buat? Baca doa. Doa dia bagaimana para jemaah sekalian? Dianjurkan bagi seseorang yang melihat anak bulan, hilal di bulan Ramadan dan bulan-bulan lainnya pada malam pertama untuk membaca doa ini. Apa doa dia para jemaah sekalian? Allahu Akbar. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat taufiqi lima tuhibbu wa tarda. Rabbuna wa rabbukallah. Allahu Akbar. Wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inni as'aluka khaira hadha syahr wa a'udhu bika min syarril qadari wa syarril mahsyar. Hilalu khairin wa rushdin. Hilalu khairin wa rushdin. Amantu billadhi khalaqak. Amantu billahi alladhi khalaqak. Amantu billahi alladhi khalaqak. Alhamdulillahi alladhi dhahaba bi syahri kadza wa jaa bi syahri kadza. Tu dia para jemaah sekalian. Maksud daripada doa tersebut apa para jemaah sekalian? Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Ya Allah, ahillahu alaina bil amni wal iman. Ya, Kau telah memberikan kami menunjukkan kami tentang apa? Tentang kau telah memberikan kami, kau telah mengkurniakan ke atas kami bil amni wal iman, dalam keadaan aman dan dalam keadaan iman. Wassalamati wal Islam, dan juga kurniakan kami keselamatan dan juga beragama Islam. Wat taufiq lima tuhibbu wa tarda, dan juga kurniakan kami, kau telah kurniakan kami taufik, petunjuk seperti mana yang kau cintai dan kau ridai. Rabbuna wa rabbukallah, Tuhan kami. Rabbuna wa rabbukallah, dan Tuhan kamu Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Wala haula wala quwata illa billah, tidak ada daya dan kekuatan kecuali dengan Allah. Allahumma inni as'aluka khaira hadha syahr. Ya Allah, sesungguhnya kami bermohon kepadamu kebaikan pada bulan ini. Wa a'udzubika min syarril qadri wa syarril mahsyar, dan juga kami bermohon perlindungan darimu ya Allah daripada kejahatan pada keadaan ini dan juga kejahatan pada dalam keadaan mahsyar. Hilalu khair wa rushdin, anak bulan yang baik dan anak bulan yang baik serta memberikan petunjuk. Amantu billadhi, kami telah beriman dengannya. Kami telah beriman yang mana telah menciptakan engkau wahai anak bulan. Alhamdulillah, dan segala puji bagi Allah Ta'ala. Alladhi dhahaba, yang telah hilangkan bisyahri kaza, pada bulan, dengan bulan ini. Kaza berarti kita sebutlah bulan tersebut, iaitu apa? Kalau kita tengok anak bulan untuk Ramadan, ya, alhamdulillah alladzi dhahaba bisyahri Sya'ban wa jaa bisyahri Ramadan. Gitu dia. Dengan segala puji bagi Allah Taala yang telah hilangkan, ya, yang telah pergikan bulan Syaban dan telah datangkan bulan Ramadan. Ya, dan dianjurkan kita setelah itu apa? Membaca surah At-Tabarak ataupun surah Al-Mulk para jemaah sekalian. Surah Al-Mulk ataupun surah At-Tabarak sama juga, ya, yang mana ia mula surahnya Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Gitu dia. Baik para jemaah sekalian, dengan selesainya, ya, kita membaca bab ini, maka selesailah sebahagian daripada apa? Sebahagian daripada hukum-hukum puasa,
ya, hukum-hukum puasa di dalam ilmu fikih kita. Di dalam ilmu fikih kita para jemaah sekalian. Baik. Sebelum kita pergi bab selanjutnya para jemaah sekalian, bab selanjutnya memperjelaskan tentang Lailatul Qadar, ya. Lailatul Qadar, ia merupakan satu keistimewaan daripada Allah Subhanahu wa taala, ya. Keistimewaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Sebelum saya mulakan ini para jemaah sekalian, ya. Okay, sebelum saya mulakan bab Lailatul Qadar ini, ya. Saya nak sampaikan sesuatu kepada para jemaah sekalian, ya. Ada beberapa amalan-amalan yang sering dilakukan oleh para alim ulama. Begitu juga guru-guru kami sewaktu kami berada di Hadramaut para jemaah sekalian, ya. Salah satu daripadanya ialah melaksanakan, ya, solat sunat sebanyak 4 rakaat, ya. Apa 4 rakaat itu satu salam, ataupun 4 rakaat itu dengan 2 salam, ya, dengan tanpa tahiyat awal, ya. Solat ini bila dilaksanakan, saya ingat nak sampaikan besok, tapi takut saya lupa para jemaah sekalian, ya. Jadi ini saya ingat saya sampaikan para jemaah sekalian, ya. Solat ini kita melaksanakan solatnya pada malam pertama di bulan Ramadan. Malam pertama di bulan Ramadan, kalau kita tengok kalender kita para jemaah sekalian, ya, kita akan mula solat tarawih, kalau tidak silap saya, hari Senin malam Selasa, kan, ya. Kalau kita dekat Singapura lah, ya. Kalau kita dekat Singapura, ya, kita akan mulakan kita punya solat tarawih ini, ya, betul, hari Senin malam Selasa, ya, iaitu pada tanggal 12 April. Jadi bila lepas maghrib hari Senin tanggal 12 April, laksanakanlah ibadah ini, ya, laksanakanlah ibadah ini. Ini diamalkan oleh para alim ulama para jemaah sekalian, ya. Niat dia bagaimana? Niat dia senang saja para jemaah sekalian, tak, ya, senang saja, ya. Sahaja aku sembahyang sunat pada awal Ramadan, 4 rakaat kerana Allah Subhanahu wa taala. Bila habis kita solat isya, bila habis kita solat maghrib, ya, kita pun laksanakan solat ini para jemaah sekalian, ya. Bagaimana cara dia? Bila kita dah jatuhkan niat, sahaja aku solat sunat 4 rakaat pada awal bulan Ramadan kerana Allah Taala, kita pun angkat takbir, Allahu Akbar. Bila dah angkat takbir, kita dah selesai baca surah Fatihah, kita bacalah surah Al-Fath, ya. Macam mana kita baca surah Al-Fatah para jemaah sekalian? Ya, dia 4 rakaat, kan. Jadi pada rakaat pertama habis kita baca surah Fatihah, kita baca surah Al-Fatah ayat pertama sampai ayat yang ke-10. Itu rakaat pertama. Pada rakaat yang kedua pula kita baca surah Al-Fatah juga ayat yang ke-11 hingga ayat yang ke-16. Pada rakaat yang ketiga ayat yang ke-17 hingga ayat yang ke-25. Pada rakaat yang keempat ayat yang ke-26 hingga ayat yang ke-29. Maka habislah solat sunat tersebut. Apa fadilatnya? Fadilatnya ialah diri kita akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala sepanjang 1 tahun lamanya. Ya, maka kita laksanakan solat sunat seperti ini. Ya, memang mungkin jarang kita dengar solat sunat seperti ini. Memang solat sunat dia sebenarnya banyak, solat sunat ni para jemaah sekalian, ya, banyak sekali. Cuma kita terdaya nak buat ataupun tak terdaya nak buat, tu saja. Ya, solat sunat qabliyah ba'diyah dah banyak orang tinggalkan para jemaah sekalian. Ya, maka kita kalau boleh
Solat fardu kita dah tak boleh tinggalkan, haram hukumnya tinggalkan. Tapi kalau solat sunat para jemaah sekalian, cuba sedaya upaya jangan sampai kita tinggalkan solat sunat tersebut. Hakadha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Baik, mari sama-sama kita mula tentang bab yang kedua dekat dalam kitab kita ini, menjelaskan tentang apa? Lailatul Qadar. Masya Allah, Masya Allah. Baik, diperjelaskan para jemaah sekalian. Sebelum kita pergi jauh, perlu untuk kita faham Lailatul Qadar merupakan keistimewaan yang dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap malam mendapat Lailatul Qadar. Dan Nabi SAW memperjelaskan kepada kita agar supaya pada 10 malam terakhir di bulan Ramadan, pada malam-malam yang ganjil, jagalah malam tersebut. Jagalah malam tersebut dengan apa? Dengan kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, dengan kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ya, penjelasan tentang Lailatul Qadar ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Qadar yang kita mengetahui semua, ya, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfi syahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Itulah dia ayat tentang apa? Ayat tentang Lailatul Qadar. Di dalam ayat tersebut, ayat yang ketiga, Allah Ta'ala memperjelaskan Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Malamnya Qadar tersebut, malam kemuliaan, iaitu Lailatul Qadar, khairun, lebih baik, min alfi syahr, daripada 1000 bulan. Masya Allah. Iaitu ibadah, barang siapa yang ibadah pada malam tersebut, maka dia akan mendapatkan ganjaran, ya, dia akan mendapatkan ganjaran, ya, yang dia mendapatkan kebaikan, ya, daripada 1000 bulan. Tu dia para jemaah sekalian. 1000 bulan tu sama juga lebih kurang 83 tahun para jemaah. 83 ke 84, saya rasa 83. Dekat dalam kitab kita ni tulis, ya, 1000 bulan bersamaan dengan 83 tahun 4 bulan. Lafaz Lailatul Qadar itu ada dua. Satu disebut Lailatul Qadri, lagi satu disebut Lailatul Qadari. Tu dia. Ya. Kalau disebut Lailatul Qadri hanya terdapat pada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Only umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat lain tak ada. Tak dapat. Sebab Lailatul Qadar special untuk umat Nabi Muhammad SAW. Kenapa umat Nabi Muhammad special? Sebab nabinya special. Ya, nabinya adalah nabi yang paling special. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, para ulama memperjelaskan Lailatul Qadar hanya terdapat pada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdasarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Anna Allah Ta'ala wahaba li ummati Lailatul Qadri wa lam yu'tiha man kana qablahum." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menghibahkan. Menghibah berarti apa? Menghadiahkan untuk umatku malam Lailatul Qadar dan tidak memberikannya kepada umat sebelum mereka.
Dan menurut pendapat sebahagian para alim ulama juga menyatakan bahawasanya Lailatul Qadar ini juga terjadi pada zaman sebelum zaman Nabi SAW, akan tetapi hanya khusus untuk para Nabi sahaja. Tapi umat Nabi Muhammad SAW diberikan kepada Nabi SAW dan diberikan kepada umat Nabi Muhammad SAW. Ya, sebab kenapa dinamakan Lailatul Qadar? Sebab dinamakan Lailatul Qadar kerana kedudukannya yang sangat tinggi dan agung, dan menurut sebahagian ulama sebab dinamakan Lailatul Qadar adalah kerana Allah Subhanahu wa taala menentukan seluruh perkara pada malam tersebut. Itu dia para jemaah sekalian. Hebat, masya-Allah. Ya, agung para jemaah sekalian ya. Berkenaan tentang Lailatul Qadar ini sangat-sangat agung. Sangat-sangat agung. Zahra. Tambahkan air putih. Seterusnya para jemaah sekalian, minta maaf para jemaah sekalian, saya haus, jadi saya minta anak saya ambilkan saya air, minta maaf ya. Keutamaan di dalam Lailatul Qadar. Apa saja keutamaan yang ada di dalam Lailatul Qadar para jemaah sekalian? Di antara keutamaan pada malam Lailatul Qadar adalah seperti berikut. Satu, amalan yang soleh pada malam Lailatul Qadar lebih afdal daripada malam 1000 bulan. Dua, terlihatnya kejadian-kejadian alam bagi hamba-hamba yang diberikan izin oleh Allah Ta'ala kepadanya untuk dapat melihatnya. Tiga, diperjelaskan benih orang kafir tidak dapat menjadi janin jika dia melakukan persetubuhan pada malam tersebut. Ini berdasarkan para alim ulama. Ya. Bagaimana pula dengan tanda-tanda Lailatul Qadar? Thank you. Bagaimana pula dengan tanda-tanda Lailatul Qadar? Di antara tanda-tanda malam Lailatul Qadar adalah seperti berikut. Keadaan cuaca pada pagi harinya dalam keadaan sedang tidak panas dan tidak sejuk. Kedua, cahaya matahari, sinaran matahari pada pagi harinya lemah kerana tertutup oleh para malaikat yang naik dan turun pada malam tersebut. Ya. Yang ketiga, air laut menjadi tawar, iaitu tidak masin pada malam Lailatul Qadar. Dan juga para alim ulama memperjelaskan, adapun faedah dari mengetahui tanda-tandanya setelah berlalunya malam Lailatul Qadar ada dua. Satu, dianjurkan untuk bersemangat dalam melakukan amal ketaatan pada pagi harinya sebagaimana semangatnya ketika melakukan pada malamnya, berdasarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arba'un layalihinna ka'ayyamihin wa ayyamuhunna kalayalihinna yaburrullahu fihinna al-qasam wa ya'tiqu fihinna an-nasam wa yu'til jazil lailatul qadri wa sabahuha wa lailatul arafa wa sabahuha wa lailatul nisfi min sya'ban wa sabahuha wa lailatul jum'ah wa sabahuha. Apa maksudnya? 4 dari malam-malam sama kedudukannya dengan siang-siang hari, dan siang harinya sama dengan malam harinya. Allah mengkabulkan sumpah hambanya, membebaskan hambanya dari neraka, dan memberi pahala yang besar malam Lailatul Qadar dan pagi harinya, malam nisfu Sya'ban dan pagi harinya, dan malam Arafah dan pagi harinya, dan malam Jumaat dan pagi harinya. Maka dapatlah dijadikan sebagai tanda malam Lailatul Qadar
untuk dirinya pada tahun-tahun berikutnya. Imam Ar-Ramli rahimallahu taala ada juga memperjelaskan ya berkenaan tentang perkara tersebut ya, seperti mana yang telah pun kita mengetahui ya, faida ma'rifatu sifatiha ba'da fautiha ba'da tulu'i syams annahu yusannu ijtihaduhu fi yaumiha ka ijtihadihi fiha wal yajtahida fi mithliha min qabilin binaan ala adami intiqaliha. Ya, maksudnya di sini samalah seperti hadis yang di atas tadi para jemaah sekalian ya, untuk mengetahui tentang pengetahuan tentang Lailatul Qadar ini ya, tentang Lailatul Qadar ini ialah apa? Kita disunahkan kita rajin-rajin pada pagi harinya dan juga pada malam harinya. Begitulah dia sedikit sebanyak apa yang dijelaskan oleh Imam Ramli. Baik, ketetapan waktu terjadinya Lailatul Qadar. Bila agaknya para jemaah sekalian ya? Memang bila sebut Lailatul Qadar ya, banyak sekali para alim ulama yang meriwayatkan. Ada jelaskan malam yang ini, ada jelaskan malam 21, ada jelaskan malam 23, ada jelaskan malam 25, ada jelaskan malam 27, ada jelaskan malam 29. Ada yang memperjelaskan apa? Bila masuk aja malam 21 sampai ke malam yang terakhir daripada bulan Ramadan, tu semua Lailatul Qadar. Dan ada juga, saya pernah para jemaah sekalian membaca kitab ya, memperjelaskan apa? Dari first malam pertama Ramadan sampai malam terakhir itu semua Lailatul Qadar. Ada lagi yang memperjelaskan apa? Daripada mula malam 15 Ramadan hingga akhir bulan Ramadan itu semua Lailatul Qadar. Jadi boleh kita faham apa? Memang bulan Ramadan ni bulan yang sangat-sangat mulia para jemaah sekalian. Sangat-sangat agung sampai terjadi Lailatul Qadar. Tetapi yang paling masyhur ya, yang paling apa? Yang paling popular sekali, yang paling kuat pendapat memperjelaskan apa? Dengan sesuai hadis Nabi SAW, Nabi suruh kita jaga-jaga 10 hari yang terakhir daripada malam-malam ganjil. Nabi suruh kita jaga para jemaah sekalian ya. Nabi suruh kita jaga pada malam 10 malam terakhir dan malam-malam ganjil. Ya. Terdapat juga para jemaah sekalian ya, pendapat-pendapat para alim ulama, mereka ada buat catatan sendiri dengan lihat bila masuk Ramadan. Ya, kalau masuk Ramadan hari ini, maka Lailatul Qadar jatuh pada tanggal sekian. Kalau masuk pada malam ini, Lailatul Qadar jatuh pada tanggal sekian. Nanti mari kita baca ni para jemaah sekalian. Ya. Nak tahu kita kena baca. Tapi panjang sikitlah ya. Panjang sikit para jemaah sekalian. Bolehlah kita berhenti dalam jam 4:30 gitu insya-Allah ya. Ketetapan waktu terjadinya Lailatul Qadar diperjelaskan. Terdapat perbezaan pendapat antara para alim ulama mengenai masalah ketetapan waktu terjadinya malam Lailatul Qadar sebagai berikut. Pertama, Imam Syafi'i radhiyallahu an dan sebahagian besar dari para sahabat radhiyallahu an berpendapat bahawa Lailatul Qadar terjadi pada malam tertentu dan tidak berubah-berubah pada setiap tahun. Ya, ini pendapat Imam Syafi'i radhiyallahu an. Yang kedua, Imam Malik dan Imam Ahmad dan Imam Nawawi dan juga Imam Muzni radhiyallahu anhum dan juga Imam Khuzaimah radhiyallahu anhum ajma'in berpendapat bahawa Lailatul Qadar terjadi pada malam yang berbeza-beza pada setiap waktu. Bilakah waktu terjadi ya Lailatul Qadar? Perbezaan pendapat antara para ulama mengenai masalah bilakah terjadi malam Lailatul Qadar adalah seperti berikut. Imam Syafi'i radhiyallahu an berpendapat bahawa Lailatul Qadar terjadi pada 10 malam terakhir dari bulan Ramadan, iaitu pada malam 21 atau pada malam 23 Ramadan, sebagaimana yang diriwayatkan dari sebagian hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini pendapat Imam Syafi'i. Ulama mazhab Maliki pula radhiyallahu an memperjelaskan bahawa pendapat pada malam Lailatul Qadar terjadi pada 10 malam terakhir dari bulan Ramadan, iaitu pada malam 27 Ramadan.
Sayyidina Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, seorang sahabat Nabi, berpendapat bahawa Lailatul Qadar itu terjadi pada malam 17 Ramadan, iaitu malam diturunkan Al-Quran, nuzulul Quran. Yang keempat, Imam Hasan Al-Basri radhiyallahu an berpendapat bahawa malam Lailatul Qadar terjadi pada 10 malam yang kedua dari bulan Ramadan, iaitu dari tanggal 11 hingga 20 Ramadan. Yang kelima, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu an berpendapat bahawa malam Lailatul Qadar terjadi pada malam 19 Ramadan. Dan Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an berpendapat bahawa malam Lailatul Qadar terjadi pada malam pertama dalam bulan Ramadan. Kan tadi saya jelaskan ke dia. Tengok daripada nombor 1 sampai nombor 6 para jemaah sekalian ya. Biasanya yang apa yang dilaksanakan juga iaitu pendapat Imam Ghazali ni. Ini yang ketujuh. Imam Ghazali dia mengeluarkan pendapat bagaimana? Imamuna Al-Ghazali dan sebahagian ulama berpendapat bahawa malam Lailatul Qadar terjadi pada waktu yang berbeza-beza sesuai hari maksud bulan Ramadan ya, sesuai hari masuknya bulan Ramadan. Jadi dia tengok bila start Ramadan. Start Ramadan tu jadi barulah mereka kira. Dia jelaskan bagaimana. Jika hari pertama masuk bulan Ramadan adalah hari Ahad dan hari Rabu, maka Lailatul Qadar terjadi pada malam 29. Kalau hari Isnin, maka Lailatul Qadar terjadi pada malam 21. Tahun ini kita mula solat tarawih, kita mula niat puasa hari Isnin malam Selasa. Itu malam pertama, iaitu malam Ramadan yang pertama. Jadi kalau lihat daripada pendapat Imam Ghazali, malam yang ke-21 lah adalah malam Lailatul Qadar. Begitu juga sesuai dengan pendapatnya Imam Syafi'i radhiyallahu an. Yang ketiga pula, kalaulah Ramadan itu mula pada hari Selasa dan hari Jumaat, maka Lailatul Qadarnya jatuh pada malam 27 Ramadan. Kalaulah puasa itu bermula pada Yaumul Khamis, ya, hari Khamis, maka Lailatul Qadar terjadi pada malam 25 Ramadan. Dan jika Ramadan itu, ya, puasa itu mula pada hari Sabtu, maka Lailatul Qadar terjadi pada malam 23 Ramadan. Imam Abu Hasan Asy-Syadzili rahimallahu ta'ala memperjelaskan, "Mundu balagtu sinnar rijal ma fatatni Lailatul Qadri bihadhil qa'idah." Dari mula aku masuk usia baligh, ya, aku belum pernah tertinggal Lailatul Qadar dengan menggunakan kaedah ini. Kaedah ini apa para jemaah sekalian? Iaitu pendapat Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Juga berpendapat Al-Imam Qalyubi. Ya. Ada satu kitab fikih nama dia Hasyiatu Qalyubi wal Umairah. Tak salah saya ada kitab ini. Ya betul, saya ada kitabnya ni ya. Imam Qalyubi berperjelaskan apa? Merangkum ya, merangkumkan kaedah di atas itu dengan beliau jadikan sepotong syair para jemaah sekalian. Iaitu beliau menjadikan pendapat Imam Ghazali itu berbentuk syair. Ya sa'ili an Lailatul Qadri allati, wahai orang yang bertanya tentang Lailatul Qadar, allati fi 10 Ramadan al-akhir halat. Ya, yang mana pada 10 malam yang terakhir halat, merupakan suatu perkara yang baik. Fa innaha fi mufradatil 10 tu'rafu min yaumi ibtida'i syahri. Ya, yang maka sesungguhnya di dalam susunan hari yang ke-10, maka hari yang ke-10 ataupun hari permulaan bulan Ramadan, maka dapatlah kita ketahui bilakah mula hari yang mulia tersebut. Fabil ahad wal arbi'a fit tasi'ah wal jum'atin ma'a thalatha sabi'ah. Dengan kalau datang pada hari Ahad, hari Ahad dan hari Rabu pada tasi'ah, ya, pada
wa tasi'a jum'atin min thalathan sabi'ah. Wa in badal khamisa fal khamisah. Wa in badal khamisa fal khamisa wa in bada'a bis sabti fal thalitha. Dia jelaskan, kalaulah pada hari Ahad dan hari Rabu, maka terjadi pada 9 maka minta maaf. Kalau jadi pada hari wa id badal khamisa fal khamisatu wa id badal bis sabti fal thalithatu wa in badal itsnain fahiyal hadi hadza wa an sufiyati zuhadi. Seperti mana yang dijelaskan oleh Imam Ghazali tadi yang kita baca, kalau hari Ahad, hari Rabu, bulan Ramadan, maka Lailatul Qadarnya pada malam 29. Kalau hari Isnin, Lailatul Qadarnya pada malam 21. Kalau Ramadannya hari Selasa atau dan hari Jumaat, maka Lailatul Qadarnya pada malam 27. Kalau hari Khamis, maka Lailatul Qadarnya pada malam 25. Kalau hari Sabtu, maka Lailatul Qadarnya pada malam 23. Begitulah dia para jemaah sekalian, kaedah yang dijelaskan. Maka kaedah Imam Ghazali ni Imam Qalyubi menjadikan potongan syair. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik para jemaah sekalian, amalan pada malam Lailatul Qadar. Okey, baik, amalan pada malam Lailatul Qadar kita stop sampai di sini dulu para jemaah sekalian, Nanti insya-Allah kita akan sambung kembali esok hari, insya-Allah besok hari Ahad, Hari Ahad malam Selasa, hari Ahad malam Senin. Insya-Allah Ahad malam Senin kita akan mulakan pengajian kita, iaitu pengajian tafsir, pengajian tafsir dan juga pembacaan kitab Marhaban Ya Syahrul Ramadan. InsyaAllah besok pada jam 8 malam. Dan insyaAllah nanti penutup majlis saya akan baca Tarhib Ramadan para jemaah sekalian, mungkin insyaAllah kalau ada anak-anak murid saya yang boleh tolong pada besok malam, mungkin kita nanti buat Zoom live streaming. Jadi para jemaah pun boleh ikut bacaan Tarhib Ramadan, insya-Allah para jemaah sekalian. Baik, saya rasa saya cukupkan sampai di sini pengajian kita. Terima kasih para jemaah sekalian atas perhatiannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkatkan kita pada akhir-akhir bulan Syaban dan sampaikan kita ke bulan Ramadan yang penuh dengan barakah ini. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ziyaratan fid din wa barakatan fil umur wa sihhatan fil jasad wa si'atan fil rizq wa taubatan qabla al maut wa shahadatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa 'afwan 'inda al hisab wa amana min al 'adhab wa nasiban min al jannah warzuqna an-nazara ila wajhika al-karim ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah wa birridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.